Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat hari raya Aidilfitri. So kami tutup rumah. Kami ada sekarang berada di Melaka. Secara spesifiknya di Double Tree Hilton. Bukan Double Tree Hilton yang kita pergi kat ICT Shah Alam. Ni Double Tree Hilton kat Melaka. Okay, so kita masuk parking. Geng-geng Italian ke? Bukanlah Italian ke? Tosco. Eh, ada. Oh, ada swimming pool. Dapat makan boleh berenang lah. Bapak besar sial dia punya pintu lah anak. Tinggi gila. Ini kita tak ada buffet, kita order je. Kita makan roti dulu ya. Ni bapa chef. Alhamdulillah settle makan. Alright, jom balik.